Kecil masuk dia hilang. Mulut hilang. Masuk mulut hilang. Siapa yang dah buat ni? Sedap ke? Nak, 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 nak. No. Yang pandai buat thank you. Thank you. Ha, Ezora 399. Itu lelok. Sekali beli je. Kalau gemuk pun tak berjalan. Gula kat depan tu lah. Lengkok lah. Itu selalu beli. Kan. Yang ni sekali beli. Tapi yang itu dua kedai RM2 pun ada. Memang hari tu beli yang kat kedai RM2. Kurus je. Lepas tu letak kat Livina kan. Lah-lah. Mujur yang bahagian depan kan dia. Saya ingat macam tu kan. Boleh lah dia melekat. Terhalang dengan atas bawah. Yang belakang. Mak tak boleh lekat. Just let. Kamu ambil wet tissue kamu lap lah situ. Bagi basah sikit yang lap boleh kat. Sian dia. Dia ada.